Kerajaan Negeri Kedah menyerahkan sepenuhnya kepada SPRM untuk menyiasat sebuah anak syarikat milik Kerajaan Negeri GLC yang didakwa terlibat dalam kes tuntutan palsu. Menteri Besar Dato' Sri Mukhlis Tun Mahathir berkata beliau tidak dimaklumkan GLC yang sedang disiasat SPRM tersebut. Kita pun nak kebenaran. Kita tak mahu kau-kau macam itu berlaku. Ini sebuah kerajaan yang sangat utamakan kebersihan. Jadi kita akan terbuka kepada sebarang siasatan oleh pihak SPRM. Saya tak fikir dalam masa setahun ini dah berlaku dalam kerajaan sekarang ini. Tapi agaknya mungkin yang terdahululah. Apapun saya menantikan laporan sekiranya SPRM nak sampaikan kepada pihak kami. Beliau bercakap kepada pemberita selepas melancarkan program jualan harapan rakyat Prasyawal peringkat negeri Kedah di Taman Wira Mergong. Pengarah SPRM Kedah, Dato' Shahrum Nizam Abdul sebelum ini berkata pihaknya sedang menyiasat beberapa pegawai kanan sebuah GLC kerana didakwa membuat tuntutan palsu mencecah nilai jutaan ringgit. Beliau bagaimanapun enggan mendedahkan identiti individu dan GLC yang terlibat.